Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Zahira Muhammad Razi dalam Ringkas 4 Petang. Ahli farmasi komuniti dikategorikan sebagai senarai petugas barisan hadapan yang akan menerima vaksin COVID-19 dalam fasa pertama program imunisasi COVID-19 kebangsaan. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adham Baba berkata, mesyuarat jawatankuasa khas Jaminan Akses Bekalan Vaksin COVID-19 JKJAV semalam bersetuju memasukkan ahli farmasi komuniti di dalam kategori 2 garis panduan penetapan senarai petugas barisan hadapan bagi program imunisasi COVID-19 kebangsaan. Keputusan itu bakal memberi manfaat kepada hampir 4,000 ahli farmasi komuniti. Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Badur mengarahkan pemeriksaan sekatan jalan raya SJR yang dilakukan di dalam kawasan bandar tidak terlalu ketat. Beliau berkata ia bagi memudahkan urusan harian terutama bagi ibu bapa yang ingin menghantar anak ke sekolah. Dalam pada itu mengulas mengenai isu kompaun RM10,000 yang tular semalam. Beliau menjelaskan mana-mana tindakan yang diambil adalah atas budi bicara pegawai yang diberi kuasa. Polis menahan seorang lelaki bagi membantu siasatan kes seorang penganggur di Simbah Petrol dan dibakar sehingga mengalami lecur tahap 2 dalam kejadian di sebuah rumah di Kampung Lendu, Melaka Selasa lalu. Ketua Polis Daerah Alu Gajah, Superintendent Arsyad Abu berkata, lelaki berusia 23 tahun itu yang juga rakan mangsa ditahan di Taman Dimensi Lendu awal pagi tadi. Lelaki berkenaan mengaku berada di tempat kejadian bersama suspek utama dan mangsa ketika kejadian. Gerakan mengesan suspek utama berusia 29 tahun sedang giat dijalankan. Kes disiasat mengikut Seksyen 307 Kanun Keseksaan kerana cubaan membunuh. RM3.8 juta diperuntuk oleh Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB menerusi Jabatan Kemajuan Orang Asli JAKUA untuk bantuan set pakaian seragam sekolah kepada murid orang asli bermula tahun ini hingga 2023. KPLB memaklumkan bantuan itu merupakan sebahagian daripada inisiatif mengurangkan peratus keciciran murid orang asli dan menggalakkan mereka ke sekolah. Sehingga kini sebanyak 7,494 set bantuan persekolahan telah disampaikan oleh JAKUA di seluruh negara. Selain bantuan seragam sekolah, KPLB juga menyediakan bantuan lain seperti pengangkutan dan bantuan wang saku. Thailand mengumumkan penangguhan penggunaan vaksin COVID-19 AstraZeneca serta-merta. Perkara itu dilakukan susulan beberapa negara Eropah termasuk Denmark, Norway dan Iceland berbuat demikian. Sekian berita yang disunting oleh Siti Nur Ain Abdullah dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum dan salam sejahtera.